Sekejap ya. Dia tak tahu pula yang Okay, so good morning dan selamat pagi. Kita sambung lecture online kita sementara tunggu kawan yang lain masuk. Banyak open ni sekejap ya, bila tutup. Orang 36. Okay. Okay, so kita continue lah for our example in the lecture for integration for substitution. Ada dua example yang semalam lah. Continue semalam, baru pergi first part of 2.2 definite integral. Okay, untuk example number 4 in integration substitution masih sama using the substitution. So you tengok dia punya function ni adalah dalam bentuk actually f prime x, kalau formula lah fx dx kan, tapi sebab soalan tak suruh you guna soalan suruh you guna substitution, maksudnya wajib guna substitution, so you tak boleh guna using formula lah. Cuma kalau nak semak boleh using formula tu nak semak, tapi wajib guna substitution sebab dah ada arahan by using substitution. Kiranya kaedah substitution ni kalau disuruh then gunalah, kalau tak disuruh kita ada choice lagi satu iaitu integration by formula. So kat sini substitution, so samalah denominator yang power of function tu akan jadi, ni akan jadi u lah. So let u for 3x plus 2. So u 3x plus 2. Jen Erwin. Okay Izwan. Noted. Izan tak kan? Izan tak share kan? 3 orang je kan? Dua-dua. Okay. So kita dah let u 3x tambah 2. So kita kena differentiate lah. Sama macam yesterday. Differentiate u respects to x du dx. So you got 3. Okay. So you nampak this one you can substitute as u lah. U power of 3 kan. So you ada dekat sini integral ada x dx. Tapi dalam differentiation you tak ada x. Macam yesterday kan you ada benda tu kat atas. The functions that you differentiate tu ada. Kalau you tak ada you put dekat bawah lah as du over 4 like yesterday. Cuma dekat contoh yang ini you hanya boleh ganti the integral sahaja, iaitu dx ni saja. Okay, contohlah kalau bila naikkan dekat ni 3 tu tak nak lah sebab 3 tu tak ada. So du over 3 dx. So you boleh ganti ni. You ada tinggal x. Yang tak boleh diganti dengan apa yang you dapat dekat letting for substitution. Tapi you wajib juga ganti x tu sebab you punya integral tu semua mesti dalam u. Tak boleh tinggal. Contoh kalau you gantilah let's say 1 over u power of 3. Lepas tu x ni you tinggal. Lepas tu dx tu you gantilah as du over 3. Okay.
So kat sini U betul. Ni constant lah 3. Tapi ada X. So kalau you buat macam ni dekat assignment, salah lah. Because you kena ganti all respects to U. So kita ada X. So bila kita ada X kat situ, macam yesterday example, number 1 to 3, kita boleh ganti habis lah. For kita punya integral. Yang ni kita tak boleh ganti habis. Tapi kita kena ganti juga X tu. Tapi kita derive daripada equation U 3X plus 2. So kat sini nampaklah Madam Tick tu dah ganti tapi X tu belum ganti. So sebelum you buat substitution, you need to derive from the U. You jadikan topik X tu sebagai topik supaya X in terms of U. So contoh daripada U 3X plus 2, you derive lah 3X U minus 2 then X U minus 2 over 3. Jadi you boleh ganti X ni nanti dengan terms U. Itu warna pink lah. Okay, tu ada beza dengan yesterday lah. Bila kita adjust kita punya U equation. Then baru you boleh ganti. Okay, kat sini ganti. So kita ganti tadi. Kita tulis 1. Terus gantilah ya daripada equation U. So U over 2. 3 to X over, sangkut dia besar sikit. Okay, and then U power of 3 because 3X plus 2 power of 3 kan. Okay, lepas tu ganti dx. Dx tu ni lah. Dx tu adalah du over 3. So ganti kat situ. So du over 3. So you nampak you punya integral sekarang semua dalam u. Tadi x yang tak dapat ganti pun you boleh ganti. You derive daripada equation u 3x plus 2 tu 3x tu x tu jadikan topik. So dapatlah this one. So you boleh ganti dekat x. Okay, then barulah you nampak proses of pecahan over pecahan ni kat atas. Lepas tu over pecahan. So ini akan naik atas. So you pun tulis as integration, cangkuk u over 2 3u power of 3. Ni boleh darab lah, darab dengan 3 kan. Ataupun you nak pisahkan macam ni pun tak apa. 1 over 3 du. Integral tu biar at the last part lah. That means integral du. Okay, so kat sini you nampak ada constant. So 1 over 9. And then you see a term like this. So Madam pisahkan dulu supaya you nampak. Okay, macam ni lah kan. You nampak. So this term you boleh separate because u power of 3 tu one term. So you separate lah because you don't have quotient rule in your integration. Dan you takkan pakai lah using formula tu dalam substitution. Tak. Jadi kalau substitution saja. Dan dalam integration for substitution tu dia akan pakai basic rule. Dia jarang pakai dalam substitution tu dia pakai formula. Tidak. Kat situ ni basic rule lah. So you have to separate because one term kan. So kat sini ada terus separate because you see u minus 2 over u power of 3. So you separate. You got u over u power of 3 minus 2 u power of 3 du. Okay, du. Kalau 1/9 you nak separate dekat sebelum cangkuk integration pun boleh. Kalau nak stay lah. So kan sekarang ada dua term kan, dua function. So proper to take out lah 1 over 9. Kalau dia sendiri saja one term, tak ada negative 2 over u power of 3, then you stay 1 over 9. Sebab 1 over 9 ni constant saja. So you can take out 1 over 9. So integrate, yang ni you simplify. You akan dapat u negative 2. Negative power reciprocal of power of 3 boleh naikkan. So 2u power of negative 3. Okay, respects to du. Barulah you integrate. So 1 over 9 stay lah kan. Integration of u power of negative 2. You akan dapat negative 2 plus 1, negative 1 over divided the power that you add, negative 1. Then minus 2, constant stay.
U power of negative 3, you integrate power, you add the power. So negative 3 plus 1, you dapat negative 2. Okay, then divided by the power that you add, negative 2 bracket plus C. Sebab kalau you don't take out the 1/9, nanti you kena expand lah. Ni pergi sini, ni pergi sini, macam tu. Tapi kalau you dah keluarkan 1/9 as constant, sebab you ada 2 term, so you just integrate these 2 term only. 1/9 tu take out as the constant for the 2 term. Okay, and then so nampak ada changing sign dekat sini. Negatif, negatif kan. So kita akan turunkan dulu. Negative 1/u plus 2 tu finish lah kan. So dapat 1/u squared plus c. Okay. Untuk jawapan integration for substitution, kalau you dapat macam ni. Itu macam mana dapat. Macam mana dapat. Okay. This one right, you Andi Syamira tanya yang ini kan, negatif 2 kan. Okay, kalau tak nampak yang kat sini, negatif 3 plus 1. Okay, madam buat step lah, step by step. Sebab integration kan, power increasing. Padam. Okay, buat step by step dulu. 1/9 U negative 2 plus 1. Because the integration, the power you have to increase by 1. The power that you increase by 1, you divide. Okay, same goes for here lah. So kat sini, ni constant. So ni pun sama. Negative 3 plus 1. You divided by negative 3 plus 1. Okay, and then plus C. Nanti kita buat kat sini lah. Sebab dia tak muat. Okay, lepas tu samalah. Tadi simplify dapat 1/9. So ini dapat negative 1 kan. Negative 1 ataupun madam tulis balik tadi yang madam tulis. Negative 1 minus 2 U negative 2 over negative 2. This one that one I write. Kalau you tak boleh nak kira dalam kepala, the power you increase when you integrate, then you buatlah macam ni. This one. Sebab you need to know that integration is increasing the power of variable. Kalau sekarang U lah, variable respects to U. Sebab tu yang kawan you tanya tadi, Y dapat negative 2 sebab negative 3 plus 1. Jangan pula you tolak 1. Tolak tu kan differentiation. Now we learn integration. Walaupun ada part of differentiation dekat sini sebab you nak buat substitution. Is that okay? Jawab soalan Syamira? Okay. Okay, lepas tu samalah changing sign dekat sini. Changing sign dekat sini tadi. So, we write as 1/9 negative 1/u plus 2 finish. So, 1/u squared plus c. Okay, you dah habis integration kat sini. You memang kena sub kan your u back iaitu 3x plus 2. Cuma bila you nak sub, sebelum you sub jadi variable of x, you punya partial ni jadikan single fraction. Wajib lah sebelum you sub dalam bentuk algebra. Sebab nanti kalau you dah sub dalam bentuk algebra, you nak jadikan single fraction, you nampak benda tu kompleks sikit. So better make it as single fraction dalam u. Wajib sebab itu adalah answer in simplest form dalam integration of substitution lah bila you nampak partial dua macam ni. So ini naik atas, ini naik atas. Okay, so kita pergi dekat sini. Ini sambungan dia. What? Okay, so you simplify 1/9. So u squared, so negative u squared lah kan. And then plus u over u power of 3. U darab u, sorry not u squared. You rationalize mesti sama denominator Dia darab. Ini memang darab naik tapi kena tengoklah u squared. So kat sini tak cukup 1u kan. Sebab you nak jadikan variable denominator tu adalah u power of 2. Nanti confuse pula buat anak panah ni.
Okay, anak panah tu bila you dapat denominator tu tak sama. Sekarang kan you nak dapat denominator tu adalah u squared. So ini senang darab u. So that your denominator will be u power of 2. So here will be negative u plus 1 over u squared. Kalau buat anak panah nanti tendensi atas tu you akan letak u kuasa 2 lah kan, tambah 1. Tu kat situ silap lah. Okay, and then plus c. Okay, bila dah jadi rationalize ni, barulah you ganti u ni. Ni lah yang ada u 3x plus 2 in terms of variable x. Maksudnya jawapan yang dia nak lah, iaitu soalan in terms of integral x. So u ni negative 3x plus 2 plus 1 over 9 3x plus 2 squared plus c. Tapi you tak boleh tinggal jawapan dalam bentuk ni sebab dekat denominator you kena simplify. Bawah tak payah kembang for 9 in bracket 3x plus 2 squared tak perlu kembang. Tapi yang atas perlu simplify. So bila you simplify, you akan dapat the simplest answer negative 3x, negative 2 plus 1, negative 1. So this is your final answer for integral x in simplest form. Sebab kalau you dah ganti dulu dekat warna pink ni kat sini, nanti you nampak dia boleh juga jadi rationalized denominator, cuma you rationalized denominator in terms of function x. Masih dapat jawapan juga kalau you nampak as single fraction tu apa denominator dia. Tapi lebih mudah rationalize dalam u term lah, lepas tu baru ganti. Itu example number 4 yang berbeza dengan number 1, 2, 3. Sebab bila you ganti integral tu, you ada satu nilai yang you tak ganti habis. So you memang kena derive daripada u term x ni. So dia ada tambahan lah dekat kawasan substitution tu sebelum you ganti semua integral ni dalam u. Dia tak boleh ada satu huruf x pun sebab kita ganti semua mesti terms u. Dan barulah dipanggil sebagai method of substitution in integration. Okay, that is number 4. Then we goes to number 5. The last example in integration of substitution. Integration substitution ada dalam assignment lah. Ada satu soalan. Dalam tutor pun ada. Tapi dalam tutor memang dia akan sebut you must use, that means you integrate by using substitution. Dalam assignment pun sama. Ada perkataan using the substitution. Kalau tak ada, memang kita tak pilih lah jalan substitution tu. Kita akan guna formula, iaitu integration by using formula ataupun basic rule lah. Okay, so kita tengok pada nombor 5. First, the question ada dua part lah. First, the question asks you to prove that the integration for 2x squared over x minus 1 dx adalah 2 times integration of in terms of u. So kat sini nampak lah, oh ini in terms of x. Ini in terms of u. Walaupun dalam soalan dia tak sebut using substitution, tapi you nampak integral x u digantikan dengan integral u. So that method is called substitution. Ini kalau perubahan macam ni, tahulah integration of substitution. Sebab you ganti you punya integral x dengan u. So memang you kena selesaikan dalam substitution process lah kan. Then hence find the integration. Soalan yang asal lah dia tanya. So first part you kena tunjuk lah. You dapat integral ni bila you ganti. Dia bagi hint lah kat situ kan. Dia dah dapat penggantian. Selalu kita cari penggantian ni. Yang ni. Sorry, salah. Circle. Yang ni, penggantian ni kita cari. Tapi dalam soalan ni, dia dah bagi integral yang kita ganti. So sama. This is your original question for integral x. So you nak buat substitution. So you akan ambil, you ada 2x kuasa 2, you ada x tolak 1 kan. So 2 function. So you akan ambil because of fraction. You akan ambil x minus 1 as your denominator, as you punya let u. Inilah x minus 1. So kita let u x minus 1.
Okay, so sama. U term you differentiate respects to X. Du dx, differentiate X got 1 lah kan. Differentiate negative 1, got 0. So sama, ini you boleh ganti U. Okay, ni settle lah. So identik boleh ganti U. Dx boleh ganti sebab you ada 1 je kan. So dia dapat integral kat sini, you dapat nak ganti tu du sama dengan dx. So ini pun boleh ganti. Tapi you ada 2x kuasa 2. Untuk diganti yang u tu tak ada. So you kena derive daripada you punya equation u equals to x minus 1. Tu kita punya hint lah. Sebab bila kita tak boleh ganti semua, ni boleh ganti, ni boleh ganti. Yang magnetic tu boleh ganti. Tapi ada 2x kuasa 2, you tak boleh ganti. Selalu you ganti, you dapat ganti semua. Kalau example 1, 2, 3. Untuk 4, 5 tak boleh ganti semua. So kena derive lah daripada u ni. Jadikan x tu topik. So x, u plus 1 lah. Ini tak ada division lah sebab you punya x tu tak ada coefficient. You punya coefficient is 1 lah. Macam ni coefficient you 3 kan. So you have divided by 3. Yang ni hanya coefficient dia 1. So your derivation x in terms of u adalah x equals to u plus 1. So nanti boleh ganti x ni walaupun dia kuasa 2. Tapi term x tu boleh ganti as u. Okay, so kita pun ganti sekarang. Sebab kita dah check kan dari awal. So kita ganti integration for 2 masuk. Lepas tu x ni lah. So x is u plus 1 square. Depends pada original equation ni yang mana kotakkan tu you ganti. Lepas tu over x minus 1 tu adalah u. Dan dx u adalah du. Du ni du dx. So ni kita ganti. Daripada yang magnetic tu kita ganti. Dalam variable x ni lah. X ganti u plus 1 in bracket squared. X minus 1 u. Dx tu sebagai du. So you dah ganti integral. You dapat lah dia punya proving. Betul tak? Correctly you got. This one, this one, this one. So prove lah. That means using the substitution process. Belum integrate lagi So prove. Ataupun proven. The first part lah. This one, first part. The second part is you to find the integral. Then you integrate lah the substitution of integration. Okay, so substitution proses ni sama. You nampak kuasa 2. So samalah macam mana cakap tadi, you takkan buat integration by formula dalam substitution. So ini basic rule of integration where you see power of 2, so you have to expand lah. So you boleh expand kan. And then bawah tu satu term. So expand dulu. Tapi 2 ni you boleh keluarkan constant kan. So keluarkan 2. So expand u plus 1. U squared. U times 1 times 2, 2u. U 1 squared, 1. Over u du. Then you separate. Okay, separate because we don't have quotient rule lah. So basic rule kita akan separate baru kita integrate. So 2u over u plus 1 over u du. Okay, so sambung kat situ, simplify. Tu integration cangkuk. You dapat u squared over u is u lah kan. Okay, u. And then 2u divided by u is 2. And then 1 over u jangan naikkan jadi u negative 1 sebab you dah tahu negative 1 tu you reciprocal you akan dapat lone kan. So biar je 1 over u du. Okay. Thus you integrate. So integrate, cangkuk hilang. Increase the power u squared over 2. Sebab ni kuasa 1 kan. So 1 tambah 1. So the power that you add, you divide. Then the same goes for integration constant. Ingat lagi kan earlier concept of basic rule. Integration constant tambah u. Sebelum tu adalah in terms of x kan. So tambah u. So du. Asalnya kat sini adalah u kuasa kosong. Okay, so 2u kat situ sebab u plus 1 over
0 plus 1 over 0 plus 1. Teruslah yang dia buat to U. Okay, yang integration 1 over U adalah ln U modulus. Then plus C. Okay, lepas tu sama. You simplify dulu, baru you ganti. Okay, so kita simplify lah. Kita akan dapat 2 times 2. 2 times half, you got U squared. 2 times 2, 4U. Plus 2 ln U modulus plus C. Okay. That finish the process of you simplify. Yang biru ni you finish integrate. Yang ungu ni you finish simplify. That means you expand lah. So that you got the 3 term without the coefficients for 2 that you factorized earlier because of the constant lah. You times with the 3 term. Okay, lepas tu barulah ganti U tadi ni. So gantilah back because the integral is in terms of dx. So x minus 1 squared 4 x minus 1 plus plus 2 ln modulus sin x minus 1 modulus plus c. So that will be the final answer. Okay, so integration of substitution kalau tak habis ganti, derive lah macam ni. Dia tambah satu step kat sini. Ni pun sama, tambah satu step kat sini. Betul tak? Because you cannot substitute semua sekali. Ada satu term masih dalam X. So you need to substitute the term. Okay. So that is integration of substitution. Okay. So kita pergi pada that finish lah. 2.1 untuk integration for as an antiderivative sampailah integration of substitution. Tapi tu semua indefinite integral. Kita tak ada limit dekat kita punya cangkuk. Nombor lah lower and upper limit. Okay, now you go for first part for definite integral. Area mana tak masuk. Area mana masuk next week. So kita tengok pada definite integral. So dalam learning outcome definite integral sama. Dia akan ulang balik apa yang you learn in 2.1. Cuma dia ada upper and lower limit. So maksudnya daripada basic rule of integration sampailah integration of substitution. Tengah-tengah tu integration by using formula kan. Ulang balik tapi ada upper and lower limit. Maksudnya definite integral. Okay, so apply the properties of definite integral. Itu yang kita nak tengok hari ni lah. First part only. Then the second learning outcome dalam 2.2 adalah determine the area under the curve between two curve for polynomial up to 3 degree function only. Maksudnya you akan belajar cara nak kira area under the graph, area under the graph hanya untuk kuasa sampai kuasa 3 sahaja. Tapi bagusnya graph yang you kena lukis sendiri sebab you dah belajar masa SEM 1 function and graph. Kalau graph linear, graph kuadratik kena lukis sendiri. Tapi graph kubik dia akan provided. Walaupun you dah belajar lah. Tapi tak, bukan, you tak belajar. AM function and graph, untuk function and graph AM masa SEM 1 you tak belajar kubik, you belajar sampai kuadratik saja. Lepas tu cert kan, cert dan seterusnya. Tapi ini kita up to third degree lah. Maksudnya walaupun ada cert ke, ada function reciprocal ke, tu tak ada dalam nak kira area under the graph. Okay. Maksudnya nak lukis graph linear dengan kuadratik lah selalunya. Tu kena lukis kalau graph tak bagi. Tapi kalau graph kuasa 3, dia akan bekalkan. Okay, so kita tengok pada first part, definite integral. So kita tengok pada properties of definite integral. So yang ni banyak keluar UPS lah sebab the concept that you know 6 concept in property of definite integral. So sama macam ni kan, you integration constant, C tu constant lah. Cuma sekarang ada B and A. Ini kita namakan dia as upper limit. Konsep dia lah. Nombor ni constant lah dia bagi.
This is lower limit. Okay, so kalau contoh untuk nombor 1, dia bagi properties tu. Okay, integration of constant C kan. C tu kan constant. So kita tahu integration constant, kita akan dapat Cx. Correct or not? Because of the power of C. Power C tu constant. Lepas tu X tu adalah power of 0. Satu you tambah 1 power tu, then you divide by 0 plus 1. Maksudnya integration constant tu you dah tahu dah. Oh, dapat Cx. So kita tak perlu buat X power of 0 kat situ dah. Tapi dalam 2.1, you kan tambah C, battery constant kan. So dalam 2.2, you tak perlu tulis tambah C. Sebab ada apa dengan lower limit. Ada ni lah. Ada apa dengan lower limit. Jadi you gunakan pengetahuan apa dengan lower limit tu, you buat kurungan untuk yang you dah integrate tadi, Cx. So you ikut apa lower limit tu. So dia gantilah. Jadi kita takkan tulis tambah C. Tapi kalau tak ada apa limit macam ni, dan jawapan you Cx plus C. So ada beza lah. Ni indefinite integral. Maknanya kamiran tak tentu dalam Melayu. Ni kamiran tentu. Maksudnya ada nombor lah, ada upper and lower limit. Okay. Dan barulah you masukkan. Okay. Masukkan kat sini. Tu yang you dapat. Ni C ni actually boleh keluarkan lah. Dari awal. Kalau you nak keluarkan dari awal pun boleh. Let's say like this. C1 dx. Dan C integrate 1 dapat X lah kan. So X BA. Sebab tu nanti you dapat jawapan dia adalah nak dapat sama macam ni kan. So C B masuk apa lower limit tu you masuk apa, masukkan dalam X function tu, tolak dengan lower limit. So B minus A. Kalau function ada X kuasa 2 samalah. B kuasa 2 tolak A kuasa 2. Macam tu. Upper minus lower. Masuk sub inside the function. Ini pun sama kalau you nak stay C tu. So dia akan jadi CB minus CA. Kan sama ni. Cuma you factorize the C. Ni akan dapat balik kat sini. So sama. Itu untuk properties yang pertama. Untuk properties yang kedua sama jugalah. It's just that properties of integration constant kan. Kan C ni constant, lepas tu you ada function, C tu you separate. Then you integrate the integration of definite. Dia sama macam the earlier concept K, integration of K fx dx dalam basic rule kan. K tu you separate. Cuma ini ada tak ada apa dengan lower limit lah. K tu constant lah, C pun constant. Dia separate je constant. So ulang balik kat situ cuma dia letak apa lower limit. So nombor 2 ni dah familiar masa basic rule of integration. Okay, nombor 3 bila you nampak apa lower limit you sama. So contoh untuk nombor 3 bila apa lower limit you macam ni. AA lah. Ni sebenarnya constant. Tapi kalau nombor 2 function fx dx. Kita ambil lah function tu contohnya let's say 1 kan, dx. Ni contohlah. Okay, so bila you integrate, integrate for 1, you dapat constant kan. So constant, lepas tu you punya upper lower limit sama. So bila you masuk, kan you dapat 2 tolak 2, satu you dapat kosong. Itu maksud properties ni bila upper limit sama dengan lower limit untuk integration any function. Tak semestinya constant. Apa-apa function lah sebab tu dia letak fx. So dia akan dapat kosong. That is properties for 3. Okay, properties 4 pun sama. Macam separate of sum and subtract punya operation for function lah. Cuma dia ada upper and lower limit. Asalnya yang you nampak dekat you punya rule, bila you ada fx kan, tambah tolak gx, ni pun you jumpa dekat basic rule untuk 2.1. Lepas tu you boleh separate. Tapi kadang-kadang pelajar dia tak separate. Dia terus integrate dalam 3 term ataupun 4 term kan, dalam you punya polynomial tersebut. Ini dia separate macam ni lah, tambah tolak integration gx dx. Cuma sekarang ada upper lower limit. So masih sama lah.
apa lower limit kat situ. AB atau BA. Right, so 4 pun similar, ada jumpa dekat 2.1. Cuma ada upper and lower limit sahaja. Jadi definite integral lah. Okay, 5 baru. So 5 bila you diberi function definite nanti, contohnya dia bagi dalam soalan nantilah, ni nak terang kat sini pun tak muat juga kan, kita tengok soalan nantilah. Cuma bezanya dia, contoh dia bagi AB kan, ni dia bagi A ke C. Dalam you punya upper and lower limit ataupun dalam you punya range, dalam you punya equivalent X lah, ataupun dalam equalities X tu dia bagi. So kita akan pecahkan dia. Bila you pecah A ke C tu, ni A pergi C kan. Tapi in the middle tu adalah, di antara tu adalah nombor yang sama. That means you punya upper limit akan sama dengan lower limit in the next function. Function sama, cuma you pecahkan. Sebab kalau you gabung, B ni akan bertindih kan. So dia akan pergi A, pergi C. Satu B ni in the middle. So dia in between A dengan C. Ni konsep dia lah. So ini adalah properties yang kelima yang kena tahulah basically bila kita nak pecahkan dalam soalan. Satu middle circle A to C tu, daripada kita pecah function yang sama A to C, tapi kita letak nombor yang sama tu di antara function F tu dia pergi upper limit dan lower limit untuk the function the same. Inilah. Kita akan lebih faham nanti kita tengok pada example nombor 5 ni. Okay, and then number 6, kalau function tu greater or equal to 0, maknanya function you akan jadi positif lah kan. So you punya inequality will be in between A dengan B, maksudnya positive value lah. So you punya integration value pun nanti bila you integrate, you boleh guna calculator, nanti bila dia ajar, second part lah in the example. So the integration value pun akan jadi positif. Tapi dengan syarat function tu kena positif lah. Kalau function tu ada negatif, then the integration will be negative lah. So ini properties yang terakhir. Okay, so dah faham properties, kita tengok example. Okay, untuk cara jalan kerja, kena ada jalan kerja untuk assignment dan juga tutor lah. Tapi kita boleh recheck pakai calculator. Okay, kita pakai dulu manual. Okay, manual. Ini ada upper lower kan, upper dia 3, lower dia negatif 3. Lower dia negatif 1. So kita integrate, so kita dapat X power of 4. Maksudnya ulang balik kan, basic rule kan. X power of 4 over 4 plus integrate 1, integrate constant X. Tapi selalu you buat plus C, tapi sebab you dah ada upper dengan lower limit, so you buat kotak, upper 3, lower negative 1. Then you masukkan. Okay, sebabnya ada markah untuk increasing the power, it means integration process lah. Then you sub 3/4 per 4 tambah 3 dalam kurungan, sub untuk 3 upper limit dalam function dengan negatif 1 dalam function the whole 2 term ni lah. So negative 1 over 4 in bracket sebab negative 1 tu adalah X. Kebetulan negative 1 power of 4 kan positif. Kalau tak, the power of odd dia akan jadi negatif lah. Over 4 plus negative 1. So yang ni boleh pakai calculator lah. One line ni boleh pakai calculator. So you akan dapat 93, kalau nak tekan satu-satu pun boleh, nak terus tekan calculator pun boleh. Ini just additional saja yang unggul. So dapat 24. Okay, itu cara bila dalam tutor kena ada method ni dan method ni. Yang tanda tu lah. Assignment pun sama. Tapi you boleh shortcut dia menggunakan calculator, especially dalam UPS lah sebab multiple choice answer kan. So you boleh tekan butang yang sama, cuma hari tu dalam differentiation you tekan kat calculator using calculator. Okay, butang masa tu you tekan atas tu, you shift kan. You shift, you dapat dydx ni, betul tak? Butang dia ni lah. Tapi sekarang tak payah tekan shift sebab it's not differentiation. You cari butang yang ada cangkuk integration,
dan juga function ni. Macam ni lah. I think semua calculator sama. Tapi 570 MS tak ada sebab MS dia tak ada, dia hanya ada butang macam ni saja. Dia tak ada limit. Jadi MS tak boleh baca. ES boleh. ES dan class Swiss boleh. Okay, differentiation pun sama. MS pun tak boleh. Sebab dia tak ada X dalam kotak tu. So carilah butang ni, tak perlu tekan shift, just tekan butang ni dinamakan butang integration lah. Satu integration differentiation tu dia berkait kan. So use calculator macam ni. So masukkanlah, cuba try masukkan ini, masukkanlah function X kuasa 3 tambah 1. Sebab dx tu dah ada dx ni dah ada dekat calculator you. You tak payah tambah. Dan masukkanlah ini 3, ini negatif 1 dan tekan sama dengan. Dapat tak 24? Dapat kan? Cuba tekan, dapat kan? Dapat. So ini lebih kepada nak menyemak dan lebih kepada UPS nanti. Menyemak tu boleh lah. Tapi tak boleh kat tutor tu terus jawapan dia 24. Siapa buat macam tu kesabat Sebab dalam tutor kena jalan kerja dengan assignment. Sama macam differentiation kan. So same lah. Alright. Satu definite tu lebih mudah sikit lah. Sebab kita ada upper and lower limit. Okay, das kita pergi kepada next example. Nombor 2. Bila dia bagi function tu as general. Tadi dia bagi function, kita boleh integrate lah. Yang ni general. Lepas tu dia dah bagi nilai integration for you punya definite tu 3. Contoh macam ni lah. Daripada 2 hingga 7, function hx tu adalah 3. So yang pertama, you kena cari terbalik dia. Oh, dekat properties tak ada negatif kat sini. Bila tambahlah. Properties ni sebenarnya ada lagi satu. I think tak ada, tertinggal kot. Okay, tak apa. Kita buat. Kalau konsep dia terbalik contoh macam ni kan. 2, 1 X, DX ataupun HX lah. Ataupun FX. Ni tambah properties nombor 7. DX, bila kita nak tukar upper jadi lower, lower jadi upper, so kita kena letak negatif. So kat sini ada negatif. Bila you tukar lah. So di sini 1, sini 2. So sini function fx. So dekat situ konsep dia adalah you negative to the function that you tukar the upper limit punya peranan. Macam ni lah. Ni tambah nombor 7. So samalah macam ni kat sini. So you nampak function you sama hx, cuma upper jadi lower, lower jadi upper. Dia ubah kat sini. Nampak kan berbeza kan? Daripada the original. So you nak guna yang pengetahuan given the integral tu boleh. Tapi you kena letak negatif. So 7, 2, hx, dx. Then we got negative 3. So you tukar peranan kan? Bila you tukar peranan, you mesti letak negative to the integral punya proses. Tapi you tak integrate lah sebab dia dah bagi nilai kan? So the answer is negative 3. Okay, B pun sama. Kalau you nak separate, separate je lah. Kalau tak nak separate pun boleh. Tapi better you separate lah so that you know you ada 2 function. Satu tu yang you boleh integrate sebab 5. Satu lagi yang you boleh guna function. Sebab dia function dia general kan, so separate is more easier. Kalau dia ada function semata, tak ada hx, then you tak separate pun tak apa. Yang ni separate lah. 7, 2, 5 dx minus 7, 2 the limit hx dx. Okay, untuk yang ni sebab you boleh integrate kan sebab dia constant kan. So integrate constant 5 x lah tambah x kan. From the upper and lower 7, 2. Sebab you ada function, cuma function you constant. Yang ini you boleh terus sub the given integral lah. That means from 2 to 7, upper 7, lower 2. Function x integral dia tolak 3. Ini boleh sub as 3.
Okay, so this one you kena masukkan lah 5, 7 in bracket minus 5, 2 untuk integral 5x from the lower 2 kepada upper 7 dan tolak 3. Dan masukkanlah one line in your calculator, you dapat 22. Yang ini you tak boleh tekan calculator sebab you tak ada function dia, betul tak? You ada hx. Hx tu general. Nombor 1 boleh tekanlah calculator. Jika nak tekan calculator tak tahu hx tu nak tekan apa. Kena bijak lah kat situ. Yang ni tak boleh sebab given already the integral value. Okay. Okay, lepas tu kita pergi pada soalan nombor 3. Okay, nampak function ni sebenarnya, nama function ni sebenarnya dah nampak dekat function and graph. Nama dia adalah piecewise define function. Ataupun piecewise function je lah kan, tak payah define. Piecewise function. Yang dalam satu function tu ada lebih daripada satu graph. Macam ni kan exponential ni quadratic. So ada dua jenis graph lah dalam satu function. Itu nama piecewise function. Okay. So dia punya limit pun different lah. Ini untuk graph EX tu untuk greater than 0. Maknanya right tail kan. Right hand side lah. Right hand side dan 0. Lepas tu lesser than 0, left hand side dan 0, you ada graph quadratic. Kena tahulah domain dekat sini. Okay, so you faham function tu. Lepas tu soalan bagi. Okay, ataupun tajuk kat sini adalah integral for piecewise function. Okay. So untuk yang soalan nombor A adalah daripada negatif 2 ke 0. Maksudnya domain you adalah 0 to negative 2. Okay, so 0 to negative 2 maksudnya dalam inequality lah. So you understand that x lesser than 0. Sebab 0 to negative 2 kan. Okay, so kalau you tengok kat sini, you nak ambil function apa, lesser than 0 adalah quadratic. Sebab you punya number line tu 0 ke negative 2. So left hand side lah kan. So left hand side that means lesser than 0 lah. So you akan ambil quadratic punya function yang ini. Jangan ambil EX. Satu you kena tengok apa lower limit tu function mana yang you kena ambil. Sebab you ada dua function. So kat sini kita pun tulis 0, negative 2. Function yang kita nak ambil tu kita ada dua function kan. So kita dah tahu left hand side tu adalah function quadratic. So kita pun letak 3x squared plus 1 dx. Jangan ambil pula e power of x. Salah kat situ. Kena faham konsep domain in piecewise function. Lepas tu samalah, dah dapat macam ni, integrate as usual guna basic rule. So 3, macam ni tak nak pisah pun tak apa. Terus integrate in dua term ni lah. So 3x kuasa 3 over 3 integrate 1 x kan, integrate constant. So from 0 to negative 2. Then you masuk value, sub lah. Dekat sini pun dekat hijau ni actually boleh semak pakai calculator. Yang ini tak boleh lah sebab fx tak tahu kan. Yang madam buat anak panah tu, you boleh guna calculator lah untuk tahu jawapan akhir. Tapi kena tunjuk method yang madam tanda ni. Okay, dalam tutor dan assignment. So 3, ataupun you simplify 3 ni kan. Terus, so simplify terus lagi mudah lah kan. So 0 squared plus 0 lah kan. Nak masuk macam ni pun boleh je kalau rajin nak tulis macam ni. Kalau tak dah tahu dah dua-dua tu ada variable, just tulis 0 saja, mesti tolak. Jangan 0 tu tinggal sebab dia adalah upper limit. Bila dia tolak, dia akan mempengaruhi. Dia akan minus with the second term. So at least ada satulah 0 kat situ. Dan minus, you masukkan function untuk lower limit, negative 2 power of 3 in bracket plus negative 2. Okay, then you dapat jawapan dia. Sebab you boleh semak daripada you tekan dari awal kan. So that you don't careless here lah. Tapi yang madam tick tu mesti ada jalan kerja dia. Barulah jawapan akhir dia 10. Okay, lepas tu tengok pada C dulu.
Walaupun B kat bawah. Tapi sebab ni dia ambil gambar snap tu, bila ambil A to C kan. Tengok C dulu. Okay, -2 pergi 5. Kan? So, bila -2 pergi 5 macam ni tahu kosong tu, negatif tu memang left hand side of 0 lah. Tapi kat sini -2 ke 5. So, you punya domain tu tengah-tengah kosong. So, dia macam ni lah. Maksudnya 5. -2 dulu. -2 dulu. Lepas tu kosong dengan 5. Macam tadilah konsep properties of integral. Ni, kita letak yang tengah-tengah tu domain dia. Lepas tu in between. Sebab dia kosong kan. So letaklah kosong tu tengah-tengah. So kosong tu akan dipecahkan untuk dua-dua function. So ini bila pecah dulu dari -2 pergi kosong dulu. Fx dx plus, sebab dia plus kan, dia pecah, separate. Kosong pergi 5. Maknanya -2 pergi kosong to 0 dengan nanti plus, tak dia buat plus pula, koma lah. 0 to 5. Jadi kat sini dapat fx dx. So nampaklah kat sini using the properties tu, sini kosong tu tengah-tengah kan. Lepas tu 5 tu upper limit daripada soalan asal, -2 tu lower limit daripada soalan asal. Menggunakan properties of integral u, definite integral u lah. Okay, lepas tu kosong hingga -2, jangan buat lagi sekali. You dah kira dekat A. Betul tak? Okay, so jawapan dia adalah 10. Okay, untuk ni pun sama actually. Ni adalah soalan B. Tak apa, kita pergi B. Nanti kita patah balik sebab nanti kira 2-3 kali kan. Satu dia suruh jawab B dulu. Okay, tengok B dulu baru kemudian pergi C. Okay, B. Kemudian akan berhenti kat soalan nombor 3. Okay, B sama juga 0 hingga 5. Nanti patah balik pada C. Jadi kita tak buat kerja 2 kali lah kat situ. Okay, 0 to 5 means 0 to 5. Maksud dia adalah x greater than 0. Maknanya right hand side lah. So function ni kita akan ambil ex, e power of x. So 0 to 5 e power of x dx. So integrate ex dapat apa? Ex over 1 kan, sebab power of function exponential tu x, differentiate dapat 1 tapi letak bahagi. And then from 5 to 0, upper and lower limit. Okay, lepas tu masukkanlah e power of 5 minus e power of 0. You pakai kalkulator ataupun you nak tekan kat kalkulator daripada anak panah yang boleh tunjuk pun boleh. Kalkulator. Tapi ni kena tunjuk dalam tutor. So 147.41. Dibagi dalam 2 decimal places pun okey. So itu jawapan B. So jawapan B yang you kira tadi, you nak masuk dekat C tadi kan, from 0 to 5 fx dx. Tu adalah soalan B, betul tak? So ambil je lah nilai tu 147.41. Masuk kat sini. 147.41. So you akan dapat 157.41. Okay. Okay, kita tengok last question before we stop. Okay, tengok kat sini 0 hingga -2 So 0 to -2 kita ada, sebab kita ada from 0 to -2 is meaningless adalah left hand side lah kan, lesser than 0. So function ni adalah 3x kuasa 2. Cuma 3x kuasa 2 tambah 1, function you sekarang bukan fx sahaja. Maksudnya fx kat sini akan ditambah, betul tak? Ditambah 2. So since that you dah kira untuk kosong -2 fx iaitu pada soalan A, betul tak? Ini. So you guna pakai je 10 tu. So tak perlu kira 2-3 kali. You understand what madam maksudkan? Okay. So kita kira terus daripada, walaupun kita tahu this one is left hand side, kita ada function dia. Tapi kita terus kira lah sebab kita dah tahu ini adalah dalam soalan A. So kita just terus pecahkan. 0 -2 fx dx plus 0 -2 2 dx. So bila you dah pecah, ini you dah ada dekat A, iaitu nilai dia adalah 10. This one from A punya question lah.
Then you integrate the constant tu lah. So integrate constant tu akan dapat 2x. So apa dia kosong, lower dia -2. So masuklah 10, 2, kosong, tolak 2, -2. So dapatlah 14. Boleh? Okay, since that masa pun tinggal 5 minit, so Madam berhenti. Nanti kita sambung untuk 4, 5, 6 tu next week in LO bersama dengan konsep of area. Faham? Boleh faham? Boleh understand? Faham, Madam. Okay, so kalau tak ada masalah, boleh left. Thank you, class. Thank you, Madam. Alright, take time to understand. Thank you, Madam. Alright. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Okay, welcome.